Hai, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Kembali lagi bersama saya, Sentiase Harino, dalam kerjaya sebagai traka. Okey, untuk kali ini saya nak pergi Batu Anam. Nak ambil balik kereta api yang itu hari saya hantar. Kali ini saya nak ambil balik dari Batu Anam, bawa ke Batu 3. Kali ini saya bertemankan dengan Abang Masuk yang akan mengiring saya ke sana. Malam ni dia naik saya lah, pasal kenderaan pengiring ada dekat belakang. Saya bawa sekali, bawa ke sana. Besok baru dia akan kiring saya lah ke belakang saya. Ok, sekarang kami sedang melalui tol Labu. Tol Labu kan? Tol Labu Seremban. Hala terus ke Batu Anam. Kita tarik panjang. Ini dah pendek. Okay, saya dah sampai dah. Kita parking dulu kat sini. Besok pagi bawa kita masuk Esok pagi baru kita masuk. Baik. Berbual lagi lah sama ramai. Okey. Sambung lagi. 3 hours later. Okey, selamat pagi. Kembali lagi bersama saya. Sekarang ni kren dan lori-lori semua dah sampai dekat depan site. Stesen Batu Anam ni. Tunggu nak masuk dalam haid je ni. Ini dia kren yang akan menggantung barang saya. 305 kotak. Yeah.
determined your fate. I've never seen so clear. I feel the end and it's near. The day of reckoning's here. The sound of deafening fear. If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E-Y right in your side. You would never see me coming. You won't die. If you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E-Y right in your side. You would never see me coming. My energy is next level, so damn, you better be careful. I got an angel and devil. He stabs me straight in the temple. I'm ready to be a rebel. I've got a lot of potential hidden inside of this vessel. That shit is so exponential. I need a first class ticket to the top, no limit. I don't play no gimmicks, I'ma take you to the clinic. If you want a taste, come at me and you will be replaced. They won't find a trace of you anywhere or any place. You won't die if you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E right in your side. You will never see me coming. You won't die if you try, you just might get a little bit of trouble. K-N-I-F-E right in your side. You will never see me coming. Oh ni? Ha, lagi senang. Sebab support dia kan. Dia tak bergerak lah dia tu. Kamu panjang kat api tu. Baik, luar lah eh. Luar? Eh, luar memang luar tu tu, pagar tu. Eh, tangan ni pun boleh buat listing tau tak? Dalam tempat luar lah ni sini. Ha, sini lagi luar. Ya. Kau dia pun bodoh. Eh, sini luar. Yelah, sini memang luar. Ha, kalau boleh benda tu kat sini kan. Okay, sekarang ni kita nak keluar daripada pagar tu. Lepas tak lepas? Tetapi tu dia boleh duduk mana-mana pun. Lepas depan pun kena tak gerak kan. Oh. Oh, luas lah. Kan? Ya? Ya, jangan buat tu. Tak lepas. Ha? Tu yang tengok depan tu, Jom. Luas. Sabar lah. Ni 60 kaki. Tak nak lagi sempit. Haa ni lah. Ni ada rail ni. Eh, belah sini kan. Haa boleh. Sudah pergi tengok. Jom lah tengok. Allah. Haa tengok jalan ni. Jalan keluar ni. Boleh ke? Boleh? Ha? Nak apa ke sini? Nak apa ke sini? Boleh eh? Pasti ya. Ini ya rail ni. Ha, kecil ni kan? Pakai dalam hujung juga tu. Dah dapat hujung. Okey lah. Ni listing plan ni senang dekat. Baik, okey gini. Alih moments later. Hey, Assalamualaikum. Baik lagi ya. Nah, sekarang ni kita dah nak masuk saya lah. Sebarang. Hari pun hujan ya. Thank you.
guys.